Korang pernah dengar tak bunyi ni? Ataupun bunyi ni? Ataupun bunyi ni? Bunyi-bunyi tadi dipanggil sebagai sound effects. Apabila kita masukkan sound effect di dalam video, automatik video tu akan nampak lebih menarik dan dia juga boleh dijadikan sebagai hook untuk keep people watching the video. And saya nak share hari ni dekat sini macam mana korang boleh dapatkan bunyi-bunyi tadi dengan mudah dan percuma. Free je Okey, mula-mula korang pergi ke myinstance.com dan kemudian korang boleh tengok dekat situ ada beberapa jenis pilihan, sama ada seperti trending, Hall of Fame, ataupun korang boleh buka kategori kalau korang nak tengok. Contohnya seperti anime dan manga, games, memes, movies dan sebagainya. So kita bagi contoh dekat sini. Contohnya macam ini ialah best of all time in Malaysia. So dekat sini korang boleh dengar bunyi